Baik, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ini waktunya, biasalah dalam waktu-waktu begini, pukul 5 petang kita akan bawakan kepada anda cerita di sebalik berita ataupun program ke apa sahaja yang rakan wartawan kita, rakan editor kita atau sesiapa sahaja yang dekat Astro Awani ini keluar untuk mendapatkan bahan ataupun mencari sesuatu untuk kami sajikan kepada anda menerusi digital, di web ataupun di TV. Tapi hari ini saya nak bawa dua cerita ataupun dua perkongsian. Bersama-sama saya adalah Haji Nazikaha di studio waktu ini untuk bercakap secara khusus berkaitan dengan Icon Agro musim kedua. Tapi sebelum itu, saya nak kongsikan satu gambar di iPad saya ini untuk tontonan anda. Kalau kita boleh tengok gambar ini. Okey. Ini adalah selfie saya bersama lembu. Betul. Sebab difahamkan Haji ada bisnes baru. Mungkin boleh ceritakan. Ya, Icon Agro kembali, dan gambar ini kita mulakan dengan gambar. Kerana gambar ini signifikan kepada Icon Agro. Kerana Icon Agro dengan kerjasama strategik Awani dan juga pihak Agrobank sudah melangkah ke musim kedua untuk memaparkan kisah kejayaan mereka yang berkecimpung dalam industri agro, membangunkan industri mereka, membangunkan perniagaan mereka daripada kecil hinggalah menjadi jutawan, menjadilah syarikat yang katapun begitu besar sekali. Jadi apa yang kita highlight setiap minggu, iaitu bermula minggu lalu, iaitu pada hari Khamis 8.30 malam selama 15 minit kita akan memaparkan Ehsan setiap episod satu ikon. Satu ikon agro yang berkecimpung dalam pelbagai ruang ataupun industri agro, sama ada pertanian, ternakan, pembuatan dan juga pemprosesan, begitu juga supply chain pemakanan seperti logistik, forwarding dan seumpamanya. Jadi ini merupakan satu paparan dokumentari berbentuk majalah yang saya rasa akan memberi banyak inspirasi sebenarnya. Perkongsian pengalaman, ataupun jatuh bangun mereka, bagaimana mereka ada ataupun turning over dan juga game changer mereka selepas mereka membangunkan dalam tempoh-tempoh tertentu, tetapi mereka membuat keputusan untuk membesarkan lagi dan akhirnya di mana mereka sekarang dengan segala jenis pembiayaan yang ada disediakan oleh pihak Agrobank. Jadi itulah antara punca cerita bagaimana Icon Agro daripada musim pertama sebanyak lebih kurang 50 ikon agro kita paparkan sebanyak 25 episod dan kita sambung lagi kerana kerjasama erat ini ataupun terbukti berjaya dan mendapat sambutan di kalangan penonton sama ada di web dan juga di digital untuk kita teruskan bagi musim kedua, Ehsan. Haji, visual gambar pertama tadi saya tunjuk Haji dengan ternakan lembu. Tadi pun visual kita nampak ternakan lembu. Kalau Haji boleh cerita, ini untuk episod keberapa dan macam mana perjalanan Haji sebenarnya, untuk apa dan apa cerita di sebalik ladang lembu ni? Ya, tadi tu untuk episod insya-Allah episod ketiga ataupun episod keempat akan datang dalam ataupun beberapa minggu akan datang. Saya berkesempatan 2 hari lalu di ladang ternakan ataupun ladang ternakan Kamberan di ladang mereka di Kluang, Johor, antara jalan Kluang ke Mersing itu. 500 hektar dia punya keluasan ladang ternakan itu, dan satu-satu masa ladang boleh memuatkan sekitar 4,500 ekor lembu, Ehsan. Ya, yang belakang tadi gambar saya tengah selfie tu, lembu-lembu yang bersedia untuk dijual ataupun dihantar ke lokasi-lokasi untuk perayaan Korban Hari Raya Haji. Jadi bayangkanlah lebih kurang 4,500 di belakang saya ini sudah ada pembelinya yang akan ke lokasi masing-masing. Ada ke Kelantan, ada ke Kedah, dan nampaknya mereka tak stres nampaknya. Mereka happy, dan kerana Toke ladang Kamberan Datuk Raghu memberi beberapa tips lah. Dia kata kalau kita nak tengok lembu-lembu ni tak stres, Ehsan, dia mengunyah pun senyum. Dia kalau menunduk, relax je sambil makan dia punya makanan dan sebagainya. Dan apabila mereka dilepaskan bersama ataupun lembu-lembu lain, mereka akan ataupun memastikan mereka dapat duduk dengan selesa, dapat ke ataupun kalung, palung-palung mengisi dedak mereka itu dengan selesa dan sebagainya, dan mencapai satu tahap berat yang tertentu. Kerana untuk ladang Kamberan ini mereka akan mencapai tahap berat antara 500 kg hingga 1 tan. Itu ada gambar-gambar, saya tunjukkan gambar yang begitu besar, dikatakan lembu sado tu, yang daripada breed Brahman. Jadi Datuk Raghu ladang Kamberan ini sudah mempunyai lebih kurang 8,500 ekor lembu dalam satu masa sekarang ini di dua ladang besarnya di Teluk Intan dan juga di Kluang. Jadi inilah kejayaan Icon Agro yang bermula 30 tahun lalu, 1988, ladang Kamberan sebagai contoh, hanya sekitar 100 ekor je lembu. Sekarang 8,500. Dan prosesnya bukan mudah, Ihsan. Ada jatuh bangunnya, kena tipu dan sebagainya, lembu kena penyakit dan sebagainya, semua dilalui. Dan akhirnya sekarang sudah tahap Datuk Raghu melalui ladang Kamberan ini akan memulakan perniagaan pembuatan dan juga downstream kepada hasil peternakan lembu feedlot ini. Jadi saya rasa ini banyak memberi pengalaman dan juga inspirasi kepada penonton kita, Ihsan. Ya, betul. Kalau tuan-tuan dan juga puan-puan nak tengok apa yang dimaksudkan oleh Haji Nazri tadi, kalau nak nampak lembu ni happy atau tak, dia senyum. Senyum. Ni kita tengok gambar seterusnya untuk anda. Kalau kita boleh ambil daripada iPad. Ini yang sebut Haji sebut. Ini yang dah kita nak bawa keluar. Dah keluar. Sehari dua hari ini akan terus ke lokasi masing-masing untuk upacara korban. Baik. Okey, ini apa Hasan namanya? Sekali imbas apa? Sekali imbas saya ingat tadi adalah kelapa sawit. Bukan. Tapi ia adalah ini corn grind. Okey. Jagung bijirin. Jagung bijirin kalau situasi di Malaysia kita hampir 100% import, Ihsan. Bayangkanlah. Jadi peluang perniagaan kalau kita ceburi bidang ini bagaimana? Ya. Kalau jawapan Ihsan. Kalau kita masuk bidang ini, jagung penanaman jagung bijirin. Maksudnya kita akan jadi kaya. Ini sumber kekayaan baru. Ini akan kami paparkan melalui seorang anak muda Ramana dari Farmax Plantations Sdn Berhad yang beroperasi di Merbok, di kampungnya di Merbok, Kedah. Ini satu perniagaan yang amat signifikan kepada anak muda kerana ataupun Ramana ini, ini bukan gambarnya tapi melalui jagung ni, beliau apa tu memulakan perniagaan daripada kosong. Mula hanya sebagai petani kecil-kecilan, tanam sayur, cili, lada, timun dan sebagainya. Tetapi apabila membuat penyelidikan bahawa ladang jagung bijirin ini tidak ada penanamnya di Malaysia, jadi beliau mengambil peluang itu dengan nasihat daripada Kementerian Pertanian, daripada Jabatan Pertanian dan sebagainya, dan akhirnya sekarang sekurang-kurangnya antara 1 ke 3% sumber jagung bijirin untuk makanan haiwan seperti dedak, makanan haiwan dan sebagainya disumbang oleh Farmax Plantation. Budak ni dah jadi jutawan dah. Ini ke orang dia aja. Ya. Pegang yang saya pegang jagung tu jagung keringlah. Okay. Jagung ini sedia untuk dituai. Jagung ini memang dikeringkan sedikit berbanding jagung sweet corn ataupun jagung manis tu kita makan ataupun manis kan. Yang ni memang dituai ketika kering. Dan belakang itu gambarnya itu ladang jagungnya di Merbok dan sedia untuk dituai. Bayangkanlah cara Ramana ni, anak muda di sebelah saya itu, menjadi CEO syarikat Farmax Plantation, dan hari ini beliau dengan satu syarikat koperasi besar di Malaysia sedang membangunkan ladang-ladang kontrak corn grind ini di seluruh negara. 200 hektar di Kedah, 300 hektar di Johor, 400 hektar di Pahang dan sebagainya. Ini satu kejayaan yang luar biasa. Dimulakan seorang anak muda yang berkelulusan ataupun layak untuk terbang, seorang pilot sebenarnya. Tetapi membuat keputusan apabila 3 kali buat interview untuk jadi pilot gagal, dia terus ataupun berkecimpung menjadi petani moden di kampungnya di Merbok. Tetapi hari ini dengan model yang beliau ada, beliau ingin membangunkan lebih ramai anak muda. Saya rasa anak muda kelebihan, Ihsan, apabila menjadi petani moden kerana mereka ada knowledge, mereka ingin membangunkan dari sudut skalanya, dari sudut besarnya. Kerana kalau tak ada skala, susah untuk pertanian itu menjadi satu industri yang lumayan. Sebab itu dia membuat pelaburan dalam mesin, otomotif, dalam ataupun IR 4.0. Semua ini dilakukan oleh Ramana. Ada drones. Kalau kita pergi ladangnya akan ditunjukkan oleh Icon Agro untuk episod akan datang. Saya rasa kita kena tunjuk, kita tabiklah kepada anak muda yang benar-benar ingin memasuki bidang perniagaan agro ini. Memang sumber kekayaan yang tiada batasnya. Haji, kita tak banyak masa sebab Icon Agro ni kita memang berepisod setiap minggu kita akan siarkan. Inspirasinya dibawakan oleh Haji dan juga usahawan-usahawan ni. Dan akhir sekali mungkin dalam 1 minit setengah kita nak cerita pasal bom burger ni. Bom burger ni ini sudah pun disiarkan pada minggu lalu, episod pertama. ZS Armin, seorang bekas kaki tangan Astro sebenarnya. Dua orang ini serangkai menggebeling tenaga selepas berhenti daripada Astro untuk menceburkan diri dalam perniagaan ternakan haiwan lembu. Tetapi hari ini menumpukan hanya mengimport dan juga mengedarkan lembu dan juga biri-biri dan kerbau sejuk beku, frozen. Dan melalui perniagaan, beliau mengambil keputusan untuk mengembangkan lagi dengan perniagaan burger. Perniagaan burger ini ada aspek elemen kemasyarakatan dan komuniti, Ehsan. Saya rasa mereka sudah tahu selok-belok perniagaan, tetapi mereka ingin berkongsi kekayaan dengan orang di luar sana, terutama di kalangan asnaf, di kalangan penerima zakat dan di kalangan B40. Dan inilah bom burger, kerana kalau anda ingin tahu, pergi ke laman web ZS Armin, ada peluang untuk menjadi usahawan burger. Semuanya disediakan tanpa modal, tanpa modal. Gerainya, bahan mentah, burger, daging, roti, sos, semuanya disediakan oleh ZS Armin. Tetapi anda perlu isi kategorinya. So, B40, ibu tunggal, penerima zakat, asnaf dan sebagainya, untuk mereka keluar daripada kepompong kemiskinan. Tetapi kena ikut spek mereka, SOP mereka, model perniagaan mereka. Kalau cara mereka kena buka gerai pukul 5 petang hingga 12.30 malam, kena buka 5 petang. Jangan buka 8 malam, dia tak bagi. Dia tak bagi. Jadi dah ada lebih kurang antara 10 gerai di Kelantan dan akan dibesarkan di negeri-negeri lain. ZS Armin. Haji, rasanya setanding dengan apa yang ada kat pasaran? Pasti. Antara, saya rasa antara yang terbaik juga kalau nak berbanding dengan kompetitor yang lain. Saya rasa, dan ini juga menunjukkan bahawa kejayaan dalam usahawan agro ini tiada batasnya. Dan saya rasa peluang untuk anak muda melihat kejayaan dalam paparan Icon Agro, tunggulah setiap Khamis 8.30 malam. Okey, terima kasih Haji. Saya memang bercakap dengan Haji, inspirasi menjadi seorang petani itu mana tahu nanti Haji. Daripada kita di hadapan TV, mungkin kita tengok peluang je depan mata, kena rebut juga. Baik, kita dalam bentuk rehat seketika. Seketika nanti kita nak bersama dengan Sally untuk cerita seterusnya.